Selamat pagi. Good morning, teacher. Good morning. Okay. So, okay, before we start, let's pray together. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi? Aiman? Aiman lagi. Aiman, cedera Aiman? Basir dia tak? Baca doa Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, thank you Aiman. Okay, so I take the your screen. Okay. So, for attendance. Six cembelang. Sekejap eh. Okay, so saya nak buat perubahan sikit. Okay, so attend kelas ni. Okay, selama ni cikgu bagi one point. Jadi kelas-kelas lain pun cikgu dah ubah. So I would like to bukan intro lah, nak brief untuk kamu. Bermula hari ni, kita ubah yang attend kelas ni. Kita bagi dua jenis. Attend kelas early. Pasti tadi love, kalau attend kelas love, apa kata kita bagi kita bagi ni lah tangan. Dan siapa yang hadir awal, kita bagi dua markah berbanding dengan satu markah. Okay, so ada perbezaan dia lah untuk bermula hari ni. So attend kelas only one point, attend kelas early macam yang sekarang ni, ada dalam beberapa orang ni. So kita bagi dia dua markah bermula hari ni ya. Lepas tu, okay, cikgu nak ubah juga yang ini, which is complete task ni. Cikgu nak tukar dia. Okay, cikgu nak bagi yang complete task ni bagi dua. Dan semalam cikgu bagi offline work kan. So complete task bagi dua. But if you complete amali, okay, contohnya okay, amali sains, so cikgu nak yang ni lah, gambar ni flask ni. Okay, so bermula hari ni, kalau kamu siap amali, kita bagi 5 markah terus, banyak sikit. Lagipun barulah sesuai, sebab ada murid yang betul-betul berusaha dengan nak buat tu. So complete task will be 5 marks, but complete task will be 2 marks bermula hari ini. Correct answer still 1 mark, sebab boleh jadi ada hari yang kita bertanya, ada hari yang kita tak ada soalan. So save this one. Okay, so dah boleh tutup. Okay, so cikgu kira kehadiran sekarang. Okay, attendance. Okay, so Aiman, Aina, lagi Aiman, Ali, Syair, Mira. Mana Mira? Okay, and then Basir, Siti Hadira. Alisha, Hafizu. Okay, oops. Okay, Dani, Ainada, Akmal, Danish. Dani, Akmal. Okay, Alisha sudah. Lepas tu Aina, Akmal, Amani. Okay, so setakat ini yang awal ialah seramai attend class early, so 10 student. Okay, betul lah tu. Okay, so kita tengok ah.
siapa yang rajin hadir awal, dia dapat markah banyak. Okay, so harap-harapnya ramailah yang cepat-cepat mencapai 100 points so that I can redeem it to, insyaAllah saya akan berusaha lah untuk bagi bagi sesuatu. Kalau sekolah tak dapat buka, so I will ask for your address later, kemudian saya akan delivery dia. Okay, harap-harapnya lancarlah tahun ini. Kalau tak dapat, kalau misalnya buka sekolah, so later we will do the not ceremony lah, kita bagi je dalam kelas later. Kalau tak dapat buka, nanti saya tanya kamu apa yang boleh cikgu bagi supaya kamu boleh ni. Raya, duit raya dah habis dah raya. Okay, so tak apa. Cikgu nak perkenalkan satu benda dengan kamu, which is kelas kick. Ni kelas dojo lah, kelas kick lah, kelas point lah. Cikgu-cikgu tengok dekat sekolah kawan-kawan cikgu, sibuk dia orang gunakan kelas point. Menarik, sangat menarik. Tapi tak apa, hari ni kita buat dulu kelas kick ni. Tapi dia adalah untuk cikgu punya future planning, which is kita sebab dah buku dah nak habis. Okay, lepas tu bahan-bahan pun dah tak banyak, jadi nanti mungkin kita akan menggunakan kelas kit ni secara lebih ni lah, especially kita tahu kan mula-mula cakap September buka sekolah, sekarang dah cakap Oktober pula, nanti tiba-tiba November pula, tiba-tiba Disember pula, jadi baik cikgu bersedia sekarang. So cikgu nak perkenalkan kelas kit ni, dia adalah untuk kita buat kerja-kerja ataupun latihan secara secara ni lah, bertulis, boleh bertulis. Selama ni Google Form je kan, so kamu tik-tik-tik, so kita panggil objektif. Soalan objektif dah mudah dah, kita buat je. Lagipun September ni ada ujian, so memang dah confirm ada ujian. So you get ready lah, tapi saya rasa saya belum lah nak guna kelas kit untuk ujian September. Tapi kalau misalnya ada lagi another round, I will be using kelas kit. So apa yang nak dibuat ialah, okay, so cikgu pun bagi kamu link. Okay, cikgu bagi kamu link ni, copy link, cikgu bagi dekat Google Chat ni. Amali mana? Amali mana yang cikgu terlepas? Ada tak cikgu terlepas amali kamu? Yang ni yang semalam, okay sekejap. Ada yang cikgu terlepas amali mana? Yang lama. Sekejap. Ni ketepuk dah. Itu dah bagi point. Ada lagi yang baru buat. Oh, Amani. Okay, so job. Okay, apa kata cikgu bagi siapa yang dah buat amali ni, walaupun cikgu dah bagi hari tu. Cikgu dah bagi dah yang ni sebenarnya. Okay, tak apa, cikgu bagi terus yang ini, yang amali yang buat catapult ni. Okay, so cikgu bagi ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, hold on sekejap lah kelas kit tu. Okay, bagi terus berapa, 5 point lah. Aina, Akmal, Kair, Aina bagi 5 terus. Aina, macam ni pula dah. Okay, Aina, Amali, Akmal, Khair, Kopi, Amali, Aina, Amali, Khair. Okay, lagi Afizul, Amani, Afizul, Amani, Siti Hadira, Afizul, Amani, Siti Hadira. Okay, itu yang setakat ini. Adakah? Ada apa? Siapa? Menari. Oh, yelah tu. Duit tu ada dah. Duit yang bahagian tu dah ada dah, Fizu. Yang video tu, yang video yang kamu buat tu, saya dah dah spare dia. Adalah berapa ringgit. Okay. Kemudian apa kata cikgu bagi teruslah kepada yang dah jawab latihan ni semalam. Ni senang je. Okey, cikgu tengok ada berapa orang ni.
Okay, so hari ni kita tengok dia punya respon, cikgu bagi terus. Tapi ini kita bagi dua sebab dia task. Dia bukan amalia. So dua task tapi dua point, so still banyak jugalah. So Aina Duratun jawab tiga kali, bagusnya. Okay, Aina Duratun complete task. Duratun. Okay, lepas tu Akmal, Dani, Akmal complete task, Dani complete task. Lepas tu Alisha dengan, oh Alisha ada dua. Kenapa tu jadi lain nama dia? Oh binti, binti. Okay, kira satu eh. Okay, so 46.51 sudah Aina. Khair 53. Cepat-cepat dapat 100. Okay, itu kita redeem lah. Yang pasti bila dah redeem, kita akan reset. Jadi kalau kamu lambat, tak dapat lah first round. Okay, okay, so itu kita tinggalkanlah. Yang ini kerja ni, kita dah settle. Okay, ada yang bawa masuk? Okay, so Khair bawa masuk. Kita bagi dia attend class. Akmal Danish, Ahmas baru masuk. Kita bagi attend class. Panggil normal. Okay, 12. Okay ya. So sekarang kita nak perkenal dengan kamu yang ni. Copy, cikgu dah copy link kan? Okay, cikgu dah copy link, cikgu dah masukkan dekat sana. Okay, siapa yang baru masuk pun boleh tekan dia, the class kit tu. Okay, so bila kamu buka dia, kamu akan dapat okay, kamu akan dapat assignment ini. So dia macam yang whiteboard fee tu. Okay, so cikgu bagi, cikgu lebih suka kalau kamu gunakan dia, apa, gunakan T tu dekat atas tu. Okay, sekejap. Nah, contohnya ni kan, cik, kamu nak jawab ni. So ada T, nak tulis nama tak payah. Ni tak payah. Tapi yang dekat bawah ni, nak tulis dekat sini. Contohnya, what is the aim of this investigation? The investigation. So kamu letakkan T tu dan letakkan jawapan kamu di situ. Okay, so ini tajuk tahun 5. Okay, cikgu bagi kamu masa 5 minit untuk jawab page 1 dahulu. Dia ada 3 page tapi page yang ketiga tu kosong. So actually 2 page je. 2 page je, cikgu nak try dulu. So kamu jawab sekarang muka surat pertama dengan muka surat yang kedua. Okay, jawab sekarang dan kamu akan ada tanda tangan yang macam tu, tangan dekat sebelah atas kiri ke, kalau tak siap cikgu. Okay, so sambil tu kamu buat. Okay, kamu jawab dulu. Kalau siapa dah nak jawab page 2 pun terus pun boleh. Okay, jawab dulu. Pakai je typewriter, pakai T tu untuk typewriter. Boleh ke ni? Boleh? Boleh yang lain ni? Okay, ada masalah tak nak jawab? Kalau ni boleh, cikgu tengok kat chat tu. Okay. Kali lagi. Cikgu masuk. Okay, so contohnya satu. Okay lagi. Okay dah ke? Cikgu dapat tengok hasil kerja yang dihantar oleh murid. View work. Contohnya Aina Syuhada, dia dah tengok. Kalau kamu tengok kan, kalau kamu tengok cikgu punya ni view ni. Okay ya. Ya, cikgu bagi kamu 3 page. Yang ketiga tu memang kosong lah. Okay, so kalau kamu tengok yang ni kan, contohnya macam Alisha Emiran ni, dia dah menyala dua page. Jadi maksudnya dia dapat beritahu dengan cikgu, kamu dah tengok dua page.
Kalau yang lain ni satu page je yang menyalin. Maksudnya dia satu page je lah yang kamu masih tengok. Aina Syuhada dah buka dua ni. Maksudnya dia dah jawab, dia dah buka. Jadi kalau misalnya nanti kalau cikgu bagi assignment, cikgu dapatlah detect siapa yang tengok sahaja, siapa yang tengok dan jawab. Tu yang bagusnya kelas kit ni. Jadi kalau kamu dah tengok tu, cikgu tengok kamu hanya tengok sahaja, jagalah. Jadi kamu tengok kat sini ya. Lagipun cikgu boleh tengok live jawapan kamu. Contohnya cikgu nak tengok yang Kai punya apa yang sedang dia jawab dekat muka surat satu ni. Oh belum ya. Tengok dia kali. Kai is currently here. So tengok dia belum lagi jawab apa-apa contohnya. Aina Syuhada, nama pun takkan tak tulis nama dulu, tulislah nama dulu dekat kotak atas tu. Nama, kelas, boleh ke? Nama, kelas, lepas tu jawab gunakan T tu kat atas. Ya, yes, macam Akmal Danish ni ha. Dan cikgu bolehlah tanda dia, okay, contohnya cikgu nak tanda, oh bagus, contohnya dah tulis nama. Okay, so cikgu nak tanda, cikgu tanda dia secara live. Oops. Okay cikgu. Okay, mana zoom dia? Okay, okay ni dia dah tulis nama. Kenapa mata dia sangat besar ni? Okay, so kita tandalah nama. Tak ada ke pen yang lain? Oh ni, silap. Okay, warna hitam. Okay, so kita bagi dia tanda sebabnya dia dah tulis nama. Contohnya, tebas sikit. Okay, so jawab soalan nombor satu. Kita tengok, baca soalan betul-betul. Senang je soalan tu, tentang tahun 5 punya ya. Okay, cikgu check lagi ya. Siti Hadira dah tulis nama ke belum? Okay, dah tulis nama. Okay, di bahagian atas tu dia akan ada, kalau kamu dah siap, kamu boleh, kalau dah siap, kamu boleh tekan dia. Dia tak simbol tangan, dia cakap please check. Please check. Okay, contohnya ini buang, tak ada buang eh. Oops, oh, tak apalah. Okay, contoh, mana boleh kalau dah tutup. Okay, cikgu. Okay, cikgu masuk contohnya. Bila cikgu masuk, okay, so ni paparan dia kalau cikgu dah masuk. Okay, cikgu harap kamu boleh tengok lah. Okay, so contohnya cikgu masuk sebagai, harap-harap dia berjaya masuk sebagai student. Okay, so contohnya cikgu jadi Zulhil 6C. Kamu, oh lupa, tak apalah. Satu benda tentang kelas kit ni ialah kamu kena masuk dengan nama yang sama. Jadi pastikan kamu ingat. Okay, so contohnya kalau kamu tengok ni cikgu punya worksheet, kalau cikgu pakai dekat telefon lah. So kalau kamu guna telefon, dia lebih kurang macam cikgu punya ni. So pencil ni ada dekat more ni. Pen apa T tu yang cikgu cakap tadi ada dekat more. Kamu pergi dekat more tu, kamu boleh gunakan T tu untuk menaik. Lepas tu ada yang garis tu untuk kamu lukiskan garisan. Okay cikgu, yang ni macam mana nak besar. Okay, memang dia okay, macam tu, okay, so, boleh kot. Oh tak dapat, dia memang ini paparan dia. Okay tak apalah. Okay, so lepas tu dia ada, kalau kamu nak upload gambar, nanti cikgu cakap dekat muka surat 2 tu cikgu ada sedikit latihan untuk kamu memasukkan gambar. Lepas tu, okay, so pen ada dekat sini, dekat anak panah tu. Kalau arrow tu untuk kamu select dia, kalau yang pen untuk kamu conteng dia. So contohnya kalau kamu ada sesuatu atau alat untuk menconteng, kamu boleh conteng dia. Oops. Jadi sebelum kamu conteng, kamu pastikan mode kamu adalah untuk select dulu. Okay, so kamu nak masukkan dekat mana. Okay,
Kemudian ni yang ketiga ni saya rasa highlighter. Jadi patutlah dia warna dia transparent, translucent. So kita tak nak guna tu kecuali kalau kita nak menggunakan untuk nota. Dan kita ada pemadam dekat situ. Okay, so kita nak menjawab dia. Contohnya Ahmad Zulhilmi 6C contoh, 6 cemerlang ke 6C ke. Okey, kamu pun nak jawab dekat bawah ni. Okey, apa kata kita jawab ni? Sebagai seorang guru pun cikgu boleh jawab juga. Okey, so cikgu pun nak masukkan perkataan tadi. Okey, so macam menunjukkan bilangan buku yang disokong oleh 3 tiang yang dibina tu. Okey, lepas tu apakah yang dapat diperhatikan? P tu dia dapat support 5 buku. Okay, Q dapat support 3 buku tapi R dapat support 1 saja buku. So, okay, sekejap lah. Cikgu alihkan klik here ni. Cikgu masukkan. Siapa yang pakai laptop, dia lebih senang lah. Okay, so what is the purpose to investigate relationship between apa? Dekat atas tu kita dah jumpa variable dia. Okay, so sila jawab sekarang. Okay, kita je. Oops, ni page ni dah tersilap. Okay, sekejap. Relationship between. Okay, aduh. Sibuk dia punya tang sampah. Okay, between and apa. Okay, cikgu boleh besarkan dia dan cikgu boleh gemukkan dia. Okay, so harap-harap murid boleh mencuba. Sekarang ni kalau ujian untuk objektif yang cikgu cakap tik tu, memang kita dah dapat dah. Okay, dua maklumat. Apakah dua maklumat? Senang je, variable yang pertama manipulative variable, yang kedua responding variable. Dua tu sahaja. Jadi apakah jawapan untuk manipulative variable? Baca soalan ada dekat situ. Okey, pergi kepada page 2. Okey, so nyatakan satu pemerhatian tentang penyiasatan ini. Yang mana, tiang yang mana yang boleh menampung paling banyak buku berbanding tiang yang lain? Diberikan inference kenapa dia boleh menampung lebih banyak. Ini nak cakap stability ke strength? Itu je, nak cakap tentang kestabilan ke kekuatan. So, kamu boleh fikir. Cikgu harap kamu boleh beritahu reason dengan tepat, yang mana yang paling kuat ataupun yang mana stabil. Tapi cikgu nak beritahu kamu, dia bukan dua-dua tajuk, dia salah satu saja. Either stability or strength. And then E, if the pillar model Q is made of Manila card, predict the material used to make the pillar model R. So kalau Q tu dia buat daripada Manila card, kalau Manila card maksudnya dapat support 3 je. Okay, so R tu ialah yang lebih lemah daripada Q. Jadi kalau Manila card tu, apa yang lebih lemah daripada Manila card? Banyak sebenarnya, kertas apa. And then for F, kamu, okay, so contohnya nak buat graf ni, susahlah nak buat dalam ni. So kamu keluarkan satu kertas dan kamu lukiskan graf tu. Dan kamu boleh tekan more, kamu boleh tekan ambil gambar ni. Tekan kamera, lepas tu kamu pun allow dia, kamu pun ambil gambar hasil kerja kamu. So tu ni, kenapa dia jadi ini, depan. Okay, so cikgu rasa, okay, so cikgu rasa kamu boleh buat tu, insyaAllah. Okay, apa kata cikgu pula pergi ke hasil kerja murid untuk menyemak. Siapa yang dah siap muka surat 1 boleh meneruskan kepada yang muka surat 2. Aina Syahada, kenapa tu? Investigate relationship between apa? Okay, tengok kain. Okay, contohnya between apa? Right? Okay, lagi. Okay, investigate relationship between. Gerakkan minda anda, jangan tinggal kosong. Hafizul, muka surat 1 tengok.
between number of books and type of pillar. Okay. Okay, jom kita kita nak check ni dulu. Buat ke tak dulu? Masih ramai yang belum buat ah. Okay, so dah panjang. Okay, so mungkin lama dah tak jawab soalan-soalan macam ini akibat tiada UPSR. Ramai orang yang masih pening. Investigate what and what. The show number of ni salah Amani. Gunakan gunakan ayat to investigate relationship between. Ada yang baru masuk ke? Tak ada. Kita copy saja, tengok mana tahu. Siapa yang lambat masuk? Okay, to see the strength of three different type of pillar. Okay, so apa kata cikgu check yang Siti Hadirah ni? Kalau yang lain boleh tengok. Okay, so cikgu nak check yang B ni, which is okay. So manipulated variable ni kita tak payah tulis. Cikgu cakap jawapan dia ialah ini, tetapi kamu tak payah tulis ni. Tak payah. Okay, tak payah tulis manipulated variable. Lagipun kamu punya manipulated variable tu salah. Sepatutnya manipulated variable bukan number of books. So sepatutnya ini adalah responding variable. So ini sebenarnya jawapan. Ini saja yang kita tulis. Tetapi kamu pun ada tertinggal, iaitu perkataan supported yang boleh di double P supported. Number of books supported. Okay, yang maklumat yang pertama, dan itu sebenarnya ialah responding variable. Kemudian kamu punya responding variable dekat sini pun salah juga. So bukan strength of pillar. Okay, so ini salah, tinggal satu markah saja. Okay, so what is the aim of this investigation? To see, salah, cikgu tak nak baca terus. Okay, so cikgu bagi salah. Okay, buat balik yang itu. Okay, so cikgu pun kamu pun, cikgu pun tuliskan komen dekat sini. Boleh baiki jawapan A dan B 2. Okay, satulah. Okay, so cikgu pun pergi lagi orang yang seterusnya. Okay, tadi cikgu tengok Afizo. Okay, so ini Hafizul punya. Okay, so dia kata to investigate relationship between number of books and type of pillar. Betul dah ni. Tetapi kedudukan dia type of pillar dulu, number of book di sini. Okay, yang ini, faham? Okay, number of books betul, type of pillar betul, dua markah. Cikgu pun tambah dekat sini, kamu boleh tulis supported. There you go. Okay, so ini contoh je lah. Investigate relationship between number of books and type of pillar. Cikgu akan cuba untuk kelas-kelas offline selepas ini untuk bagi yang kelas skip pula. Asyik-asyik bagi Google Form je. Jadi murid pun tik-tik je. Okay, so kita tengok dekat sini. Kita investigate the relationship between three types of pillar. Ni salah. Okay, so type of pillar and number of book. Okay, sebenarnya Siti Hadira, kamu boleh panjang ni, tarikkan dia nanti bila dia muat. Biar dia muat ni. Okay, contohnya macam cikgu tadi kan. Okay, cikgu punya ni box ni. Okay, saya rasa dia sebab dia view ni, okay, dapat. Tapi ya, itulah kelemahan dia ialah kita dah zoom tapi dia zoom ke macam tu, tak dapat juga. Okay, so box ni kita boleh tarik dia dekat yang titik warna hijau ni. Kalau kamu tengok betul-betul, okay, yang dia ada titik hijau ni, kita boleh tarik dia supaya dia jadi besar, jadi panjang. Okay, so kamu tarik dia nanti supaya dia memenuhi ruang tu. Tak apa, kita akan praktis tu. Lama-lama kamu akan biasa dia. Okay,
So kita pergi yang ini tadi, yang yang Aina Syahida ni. Okay, so dia dah investigate relationship between, betul. Type of pillar, betul. Number of books, betul. So cikgu nak tambah dekat sini, iaitu supported. Okay, so cikgu bagilah markah betul. Type of pillar, betul. Number of books, sama juga. Cikgu tambah dekat sini perkataan apa yang boleh ditambah. Bagi dia lengkap. So 2 marks. Okay. Okay, so lagi, okay, cikgu check Aina sudah. Basir tak ada jawapan, hanya ada nama. Jangan macam tu ya, Basir ya. Kena berusaha. Okay, kita tengok lagi Duratun. Nah, to investigate relationship, tak ada relationship. Tiba-tiba investigate between je, tiba-tiba je. Mana relationship dia? Mana? Okay, so lepas tu yang ni belum siap. Okay, kemudian Mamat Kait. Okay, to investigate relationship between type of pillar and number of books. Okay, cikgu pun tambah dekat sini. Okay, so betul lah bagi satu. Tetapi hanya ada tertinggal perkataan sikit. Ni sama juga perkataan supported and types of pillar. So 2 marks. And then lagi-lagi cepat-cepat cikgu ni, Muhammad Akmal. Okay, cikgu nak cerita yang page 2 sekejap lagi. Investigator between tak ada. There you go. Jangan cepat-cepat nak jawab. Okay, number of books sama juga. Okay, so bagi 2 markah. Yang ni tak dapat. Okay, buruknya tulisan. Okay, dapat. Okay. Lagi Dani, okay, tengok muka surat pertama. To investigate relationship between type of pillar and number of books. Okay, betul lah. Cikgu tambah juga kat sini. Number of books supported, type of pillar. Okay, 1, 2. Okay. Muhammad Afizul, cikgu dah semakkan. Okay, dah. Okay. Irmira, okay, to investigate relationship. To investigate relationship between, dia macam bahasa Melayu, untuk menyiasat hubungan antara, hubungan antara, jangan menyiasat antara hubungan. So sini cikgu tak dapat bagi betul. 3 different types of pillar, tak payah. So sini apa yang kamu dapat tengok ialah dia tak dapat mengenal pasti, dia terus masukkan semua, so cikgu tak dapat terima. Kalau kamu masukkan number of books di atas, types of pillar di bawah, baru cikgu bagi betul. So sini tak apa. Kemudian lagi Amani dah ke? Okay, Amani, to investigate relationship between type of pillar and number of books. Again, perkataan supported tidak ada. Number of books supported and type of pillar. Okay, 2 marks. Okay, there you go. Kemudian Siti Hadirah sudah tadi. Ada. Okay, Siti. Okay, cukup. So, muka surat yang kedua. Tengok muka surat yang kedua. Okay, yang C, D, E ni. Okay ya, okay, kita bincangkan jawapan dia. So, C, D dan E. Okay, nyatakan satu pemerhatian. What is the observation that you can make? Kalau kamu tengok P yang support banyak buku. So, kita cakap pillar P support the most number of books compared to pillar Q and R. Okay, cikgu ulang ataupun cikgu jawab untuk cikgu punya dekat sini. Okay. Nah. Okay, cikgu jawab tapi kecil. Itu masalahnya. Kalau cikgu nak sengitkan, nanti dia sengit. Okay, macam mana? Inilah kelemahan dia stream ni. Okay, tak apalah cikgu. Okay, cikgu buat di. Okay, kita cuba. Ya, yeah, tiru. Cikgu tak. Tak apa. Amas dah masuk ke Amas? Ni bukan game lah Amas lah. Cikgu dah tahu dah kamu. Nanti dia bagi game, kamu kata tak nak main. Ni bukan game. Ni kelas kit. Ni adalah untuk buat kerja. Ni adalah untuk buat latihan. Jadi tolong masuk dekat sana. Okay, cuba cikgu masuk contohnya. Okay, cikgu yang ni cikgu keluar. Okay, cikgu.
Nama tu lah, yang nama ni yang bahagian payah. Harap-harap kamu ingatlah nama kamu. Zulhidni. Okay, bah. Boleh ke? 6C. Okay, nak tunjuk jawapan. Ada tu. Okay, so ini Zulhilmi 6C tadi. Dia tak siap jawab muka surat 1 ni. Kita nak jawab muka surat 2. Sambil tu, kamu boleh tuliskan untuk kamu juga. So, ni untuk latihan. Lain kali memang tak ada dah. Okay, so apakah jawapan untuk yang pertama ini? Senang saja. So, pila Q. Pila P. Dia masuk dua device tapi memboringkan. Pila P supports the most number of books compared to pila Q and pila R. There you go. Cikgu besarkan tulisan ni. Tu. Kita boleh tarik dia ni supaya dia kemas. Kalau kamu rasa nak menggunakan jawapan warna lain, okay, apa kata cikgu gunakan warna merah. Supaya jadi panduan. Okay, boleh salin lah. Siapa yang nak salin cepat-cepat. Pila P supports the most number of books compared to pila Q. Jadi barulah kita tengok kenapa dia tadi. Ini adalah tajuk strength, bukan tajuk stability. Jadi oleh sebab dia paling kuat, jadi dia adalah dia dapat dapat menyokong banyak bilangan buku. So because pila P is strongest compared to pila Q and R. Pila P is the strongest compared to pila Q and pila R. Okay, boleh salin lah. Tapi saya tengok macam Amas tadi belum-belum juga dia masuk. Apa yang berlaku Amas? Dapat ke tak dapat? Amas? Kamek dia mengajak juga. Boleh. Tak apa, ini latihan je kait dengan Afizo. Jangan risau. Nanti kita buat ujian guna kelas kit ni. Kita tengok apa yang akan berlaku. Ni tak apa. Ni latihan je. Lepas ni kita bagi yang betul-betul. InsyaAllah. So saya nak tanya ni, Ahmas tadi ni mana? Tadi ada masuk kan? Mana dia? Ahmas. Dapat tak masuk ni kita punya kelas kit ni? So dapat tengok jawapan cikgu ni ya? Boleh ya? Okay, so cikgu nak pergi yang seterusnya, iaitu E. Jika model tiang Q dibuat daripada kad Manila, dia kata Q tu. So kalau kamu tengok Q tu, dia cuma support 3 saja. Lepas tu dia kata predict the material used to make R. R tu maksudnya dia lebih lemah, weaker than the Q. Sebab apa? Ni baik. Sebab apa? Sebab dia cuma dapat support satu je. So kalau kad Manila dia keras. Okay, kalau cikgu tanya kamu, P tu agak-agaknya apa? Dia lebih kuat daripada kad Manila. Boleh jadi cardboard paper, boleh jadi mounting board. Tapi kalau yang lebih lemah daripada, yang lebih lembik, lembut ke lembik ke ikutlah. Kalau kita tengok kad Manila ni dia keras. Okay, tapi kalau yang lembut lagi daripada kertas Manila, banyak A4 paper, color paper, boleh. So kita ambillah dua. Okay, so kita, cikgu bagi dua jawapan dekat sini. A kecil, four paper, ataupun jawapan yang kedua boleh jadi color paper pun boleh. So cikgu bagi dua jawapan tapi dia nak satu je. Okay, banyak lagi yang lebih lembik. Tapi kalau kamu jawab tisu, mungkin susah sikit lah. Sebab tisu tak boleh nak buat pila pun. Okay, tapi boleh sebenarnya. Boleh diterima. Saya rasa kalau bagi dengan penyemak ataupun orang cikgu-cikgu lain, dia akan terima. Dia tak ada masalah.
Sebab dia kita tengok konsep, tak fikir sangat logik dia. Okay, so build a bar chart to represent the types of pillar and number can be supported. Okay, so dekat sini lah kita nak buat guna line ni. Okay, memang susah lah. Memang susah nak buat macam ni. Okay, lepas tu buat lagi tambahan dia kat tepi pula, dia melintang dia. Lepas tu nak tambah dia punya perkataan memang agak lambat, tapi tidak mustahil. So contohnya dekat sini, number of books supported. Okay, so kita kecilkan dia, ataupun tak ya, kita nak alihkan dia bagi bawah sikit pun boleh. Dia macam tu lah, lebih senang sebenarnya kalau kamu biasa. Okay, so oleh sebab sini tak ada arrow, jangan lupa arrow dia. Tu je. Kita boleh adjust dia. Macam kalau kamu ni seorang yang minat untuk melukis menggunakan digital platform, saya rasa ini tak ada masalah. So, kemaskan dia. Okay. Okay, so bila dah... okay, belum siap lah. Okay, kita pun tambah dia punya tajuk dekat sini, which is the type of pillar. Kemudian nak tambah bar tu memang rumit lah. Ini yang cikgu cakap tadi. Kalau dia dalam, kalau tak silap cikgu, dalam whiteboard fee kita ada shape, jadi kita boleh tambah bentuk square. Tapi dalam ni dia tak ada shape, dia kamu kena lukis dia. Jadi okay, so contohnya lah, kita gigihkan diri kita untuk melukis dia. Okay, so P yang paling tinggi. Okay, kemudian Q yang kedua. Okay, NR is the shortest. Okay, kita boleh alih dia macam ni. So ini cara yang pertama. Kalau dekat Microsoft Whiteboard pun dia, kita boleh auto shape juga. Yang ni dia tak ada auto shape. Itulah dia punya sedikit lah, sedikit kelemahan dia. Tapi sebenarnya tak mustahil lah. Sebab graf ni ha, gunakan banyak line. Oh, tengok tu tak kemas. Nasiblah kamu Namsi ni dapat cikgu yang super, sangat cerewet seperti cikgu ni. Okay, so cikgu sambung dia sampai ke bawah. Okay, kemudian dekat tepi ni, apa yang kamu kena buat ialah kamu labelkan dia sahaja. So ini contohnya 5. Okay, ini contohnya 3. Oops, silap. Ini 3. Ini 1. Okay, sikit. Okay, kita pun masukkan garis tadi. Oops. Ini garis ni 1 2. Oops. Okay, ni sini. Dan another one here. Okay. Okay. Almost even lah. Okay, lepas tu kita masukkan sini P. Okay, Q. R. Okay, itu contoh jawapan lah. Okay, cikgu first. There you go. Number of books supported, ini. So contohnya lah, bagi kamu rumit nak buat ni, kamu jangan risau, kamu ada pilihan dekat sini. Kalau kamu pakai telefon memanglah sangat senang, sebab kamu just tekan gambar kamera, kamu ambil kamera ni, kamu snap apa yang kamu lukis di buku. Okay, so ini cikgu tengok murid-murid yang SPM, dia orang memang pakai ni, dia orang memang ambil gambar saja, sebab dia orang kan banyak lagi nak melukis graf macam-macam. Jadi cikgu rasa
Okay, contohnya. Okay lah, allow. Okay, cikgu dah masukkan dekat sini. Cikgu nak masukkan gambar contohnya. Cikgu pun upload the from the camera. Okay, lepas tu cikgu pun contohnya ni hasil kerja cikgu lah contohnya. Contohnya ni lah kerja cikgu yang cikgu dah lukis tadi. Lepas tu cikgu pun ambil gambar dia. Ambil gambar. Ambil gambar betul-betul, jangan blur. Okay, tekan tick. Lepas tu kita boleh next. Macam cikgu buat ni, lepas tu nanti masukkan dia, susun je dia saja dekat sana. So sebenarnya tak susah lah, lebih mudah. Best jugalah kalau tak payah buka sekolah ni, jadi kita pun belajar guna ni je. Ni dia, kecikkan dia, kecikkan dia, kecikkan. Okay, sekejap. Kecikkan dia. Okay, masuklah. Kononnya ini adalah graf yang cikgu buat. Okay, kononnya. So, letak dia dekat ruang jawapan. Jadi cikgu pun, okay, cikgu pun akan semak. Macam itulah. Okay, so harap-harapnya murid-murid kelas 6C bersedia untuk menggunakan ini sebab memang tak ada pilihan lain. Kita pun tengok apakah murid-murid lain dah jawab. Oh, very good. Okay, cikgu pun tanda. Yes, very good. Okay, sama macam jawapan teacher. Okay, yang bawah ni graf ni. Okay, saya harap kamu clear cikgu demonstrate dah tadi ya. Ni gambar dia. Kamu boleh masuk dengan dua device sebenarnya. Okay. So yang lain pun sama juga. Mamat Bashir ni tak tahu dia pergi mana. Dia tak jawab. Dah lah. Lepas tu kamu tengok ni. Dia cuma tengok muka surat satu je dari tadi. Tak siap-siap daripada tadi. Cikgu boleh tengok. Kalau kamu tengok ni kan. Aina Syuhada muka surat satu dengan muka surat dua dia jadi putih. Muka surat yang Bashir ni muka surat satu je yang jadi putih. Yang lain ni masih gelap. Maksudnya dia belum tengok. Itu yang kejujuran murid. Kita maksudnya kita boleh detect. Ini apa ni? Okey, dia dah jawab. Tu dia. Jadi macam-macam. Pakai line lah. Duratun. Tak apa. Ini kan first time kita buat ni. So pakai garisan ni. Yang macam gambar titik. Titik garis titik ni. Ini adalah garisan. Okey. So ni betul lah. Ni betul. Ni belum. Tak tahu sebab mungkin tercepat sangat. Okay, so satu-satu. Okay, kalau misalnya murid dah siap jawab, lepas tu cikgu pun apa yang nak dibuat. Okay, so ni semua contohnya cikgu dah siap jawab. Okay, so cikgu akan kumpul lah dia dan cikgu akan bagi markah. Okay, so itu kita belajar mengenai kelas kit. Okay, macam mana? Okay. Bukan. Ni nak tengok Siti hari. Okay, very good. Tu. Berjaya buat. Bagus Siti hari lah. Cuma tinggal nak buat bar dia saja sikit lagi. So, congratulations. InsyaAllah boleh tu. Nak amani pun bagus. Yes. Tengok tu. Jadi happy lah cikgu. Cikgu happy. Maksudnya berjaya insyaAllah lah. Yang laki ni cikgu tak ada masalah lah. Cikgu yakin boleh ni. Ni paling bagus ni. Cikgu pilih. Ni siapa nombor satu? Semua tak berkenan ya. Siapa yang nombor satu ni? Cuba beritahu cikgu. Mesti pelik-pelik korang ni kan. Yang ni je cikgu kenal nombor tiga ni. Ni nombor tiga, nombor dua ni siapa? Nombor 2 ni nombor 3. Nombor 1 budak 46. Budak 46 ni nombor 2. Tomboy. Jangan kau macam-macam.
Yelah, macam-macam lah. Nah, tapi cikgu nampak situ, maksudnya kamu tahu sudah upload gambar. So, baguslah. Okay. So, dekat sini ada emoji kegemaran murid lah kot. Stiker. Apa kata bagi stiker? Use evidence. Right. Oh, macam tu. Macam kelas dojo juga. Bagi poin-poin. Tak apa, itu lain kali. Stiker-stiker tu nanti cikgu boleh bagi. Okay, so semuanya berjaya. Okay. Amas ni apa cerita? Dua kali ke lima kali dah cikgu tanya. Tak dapat masuk ke? Ataupun tak mau masuk? Link dah bagi dah. Okay lah, tak apa, tak nak masuk tak apa. Asalkan nanti kamu boleh jawab kalau cikgu bagi latihan. Itu saja. Cikgu dah ajar. Okay, so Aina Syuhada Bashir. Di Bashir ni tak tahu ni apa jadi ni. Okay. Di manakah orangnya? Masuk pasal tak tahu apa yang berlaku. Apa jadi biru ni? Kenapa jadi ada biru? So cikgu bagi point kepada yang dah buat ni. Aina, kita bagi dia complete task. Jajah. Kenapa bagi klik task? Kenapa tak bagi ni? Working hard. Bagi working hard lah. Tapi complete task 2 markah. Tak apa, bagi working hard dulu. Bashir. Okay, working hard. Lepas tu Duratun, Kair. Duratun. Nama pun tak ingat. Kair. Tu Akmal Dani Hafizul. Dani Hafizul. Emira Elisha Amani. Emira Amani. Siti Hadira dan Ahmad Zuhilmi. Okay, so 9.22 sudah. Okay, seperti biasalah, cikgu tahu dah. Okay, so untuk latihan buku teks kita buat pada minggu depan. Kita buatlah permainan sebelum kita menutup hari Jumaat ini. Dan boleh bercuti untuk besok hari Minggu. Okay, ni boleh exit. Kelas kit pun dah buat. Cikgu nak explore lagi. Okay, so kita bagi soalan yang susah untuk hari ni. Okay, so setakat ini 1, 2, 3, 9, 10. Okay, yang mana kamu nak? Mode apa yang kamu mahu hari ini? Kita main je lah curi-curi emas. Boleh kan? Factory tak pernah cuba. Racing. Battle Royale ni boring. Tapi bagi budak ada yang suka. So kita bagi gold cash. 7 minit cun lah.
Dah ke? Ah, boleh. Kelas sikit boleh keluar dah. Ha. Eh, orang lain dengar je. Askar ni orang nak main game dia baru muncul. Eh. Apalah. Macam mana ni Askar ni? Orang dah nak main game baru dia keluar hadir pula. Petang ni lah masuk ah, chess punya latihan. Askar, cikgu tak nak ajar, cikgu memang tak pandai. Kamu tak masuk, minggu depan kamu terkia-kia, cikgu biar. Sekolah mana tu, sekolah mana, cikgu tak tahu, cikgu tak tahu. Macam tu cikgu. Okay. Okay. So kalau ikut dekat sini ada 15. Ya ke? Askar dah ada. Ni siapa eh? Takpelah cikgu tak ingat nama. Oh, jadi lembu ke okay, siapa? Sekejap lah, cikgu nak check sekejap. Okay, siapa yang belum masuk? Cikgu rasa masih hadir ni. Siti, Hadira, Sudha, Emira, Alisha. Mana Alisha? Alisha. Tak ada. Takpelah. Askar bagi masuk sebabnya attend kelas. Okay. Jadi hasil kerja yang kita dekat kelas kit tadi, ni lah dia. Okay. Oh, dia tak ada export ni ke? Okay, tak apa. So kita main dulu. Nanti cikgu explore macam mana. Okay, kita play start. Ada lagi yang belum masuk? Okay, cikgu start lah. Awalnya curi duit orang. Awalnya Alisha ni curi duit kita. Alisha ni, dia berdendam dengan cikgu ya. Oh. Hey.
Eh, hey, Dani ni. Banyak sangat duit tu bagi cikgu. Siapa koyak ke ni ya? Woohoo, sempat. Aduh. Okay. Habis cikgu jadi nombor 6. Aduh lah. Okay. So, siapa ni? Siapa koyak ke ni ya? Dia 5 kali dia berturut-turut dia ambil kita punya goal ni. Siapa dia ni? Mek. Oh, okay. Okay. Tak faham. Okay. Ya, yeah, cikgu tahu. Cikgu dah sedia dah ni. Okay, cikgu nak stop recording. So, thank you semua yang hadir. 14 ah. Okay, terima kasih. Cikgu buat sekali lagi sekejap.
Earlier. Stop recording. Okay, thank you. Sekejap.